Oh, air depan eh? Macam macam buat. Cetek tu. Ya. Ini tak pergi menyepuk ni. Dia tak nampak jilat. Mengelak helmet. Kenapa tau ni? Umur aku 50 aku beli ni. Okey. Ha? Sekarang 58 tahun. Ha. Ahmad makan ubat. 50. 8 tahun. Dapat bel yang umur 50. Sekarang 58. Ha? Masuk 59 lah bulan 12 ni. Macam inilah kan. Eh, cak lah 5 tahun je. Macam inilah tak ada bini. Jadi lap helmet je lah. Ada bini boleh lap helmet. Ada bini boleh lap bini. Ha kan. Jadi lap ialah kepala dia kan. Kalau ada bini. Dah boleh lah. Dia macam, dia macam, dia macam Pak Ahmad je. Makan ubat. Makan ubat je dia macam ni lah. Pak Ahmad, aku bagikan clamp spring je. Gantul. Kan Okay, ni dia. Kita semua sekarang ada 37. 37. Sedari kecil eh. 08 ni. 37. 08 ni. 08 ni. Dia punya seat. Buat mai. Buat. Kalau kau orang perhati dia tengok akak tu. Dia isi minyak dia pusing. Ini semua minyak kita pakai minyak kampung dia. Ini minyak kelapa sawit nama dia. Macam. Kelapa sawit punya minyak pun boleh pakai dah. Jalan pergi Tengganu. Untunglah. Awak mengantuk dia. Oh iyalah, kau pada tuang eh? Wai suku semua isi minyak. Kau tak tengok apa? Kau tak tengok. Kau tak tengok, kau tak tengok. Tak buka.
pengisian minyak di dekat. Minyak nas. Itu isinya kat Petronas. Cik, Petronas Cik. Dia sekarang dekat tempat buah-buah. Itu mana orang tak terkampung. Kat sini kan minyak kotor dengan pelawan. This man did the dine, did the dine, did the dine. Durbang and take the time, the turbang and take the down, the rudder dine. Then pick his tongue, pick his dine. Then pick his tongue, pick his bite, the time, pick his tongue, you wear the rudder dine. You know a feeling thing, too feeling style. Deu bem um bom barulho, nem deu de grudar um bem, deu de rodar. Ao nenhum feito que som, de lengão, lengão, de meu gão, um fai negue de lengão. Asam pedas Tanjung Balau. Kenal. Kasih ama dong buat hari. Buat apa ke? Itu macam mau buat hari. Pergi. Pergi. This bind is dying, it doesn't disobey, it doesn't disobey. Durbang and take your time, the turbang and take your down, the rudder dying. Then pick his tongue, pick his dine. Then pick his tongue, pick his bite. The time when his tongue is very dirty. You know feel pain, you know feel pain. Too feel